Hi, Assalamualaikum. So my name is Fhatyah and I'm back with another tutorial for you guys. So since you guys from my request this shawl tutorial, the request, so here I am nak tunjuk kat korang macam mana nak pakai shawl ni. Okay, so I pakai shawl yang sama supaya senang korang nak refer. So all you need is a shawl, inner neck, lepas tu a lot of pin untuk pin kat sini. So let's get started. Sebenarnya ikut korang je nak panjang pendek macam mana pun, sebab korang boleh adjust sendiri lepas tu. So Tia just nak tunjuk the basic step untuk pakai shawl macam tu. So first of all, ambil belah ni and pin dekat inner satu ni. Dah pin, lepas tu tarik sikit belakang. Ikut korang nak suka macam mana. And then ambil yang panjang tu. Lepas tu tarik semua and then masukkan ke bawah ni. Masukkan ke bawah ni. Lepas tu tarik. So now dalam gambar yang ni je yang ada kan. So apa yang Tia buat dengan satu lagi tu, Tia masukkan dalam baju. And then Tia kemaskan supaya dia tak nampak kembung-kembung kan. Tapi kalau korang nak lipat kat belakang pun boleh juga. Tapi Tia suka letak dalam baju je. And then adjust sikit yang ni. Kalau tarik bagi dia kemas pun okey juga. Okay, bagi dia glamour pun cantik. And then ambil pin and pin kat sini. Basically sebenarnya dah siap. So korang boleh pin dekat sini, korang boleh pin kat sini, dekat sini. So bawah dia macam ni tau. Bawah dia macam ni je. Kalau korang nak macam ni pun boleh, tapi just macam ni. So belakang dia kembung macam ni. Okay. So kat depan ni korang boleh adjust lah. Korang nak buat macam ni ke, macam ni pun okay. Ikut suka korang, keselesaan korang. So yeah, I'm done. So thank you so much for watching and harap you enjoy this short tutorial yang sangat singkat. Dia buat pun sebab ramai yang request. So I hope you guys love this. So sebab very simple and very nice. So bila beraya pun, kalau berangin tudung dia tak tumpang, tudung dia tak jatuh sebab dia dah kemas-kemas dalam macam ni. So yup, I hope you guys love this and I'll see you guys in my next video. Bye. Oh, if you guys want to check out this makeup look yang I recreate for this picture, you guys can check them out too. I don't know yet. I akan put dekat Instagram ke YouTube. Don't forget to hit the like button and subscribe yang penting, and then comment. Yeah, comment nice thing, okay? Sampai raya guys, maaf saya batin. Diberi